saya dengan tim-tim tidak berdiam diri. Kita naik turun, cari pendemo. Juallah apa sekalipun. Tetapi apa saya boleh katakan, sampai ke hari ini lagi sekali, walaupun peruntukan ditarik di Parlimen Muar dalam tempoh masa 2 tahun tersebut, kita berjaya sumbangkan lebih 35,000 food basket bakul makanan bagi seluruh warga Muar. Bila orang beratur, kawan-kawan nak kata tipu, gambar-gambarnya ada. Yang halang saya, nak siasat saya polis. Saya tak takut. Saya bela warga Muar. Bukan orang korup, bukan perasuah. Kamu ingat kami takut? Kami lawan kamu. Saya tak ada masa nak lawan dengan mereka. Kerana saya di sini nak bela orang Muar. Bukan nak biarkan mereka susah dan sengsara. Tak apa, biarkan, biarkan. Ini biasalah, taktik UMNO Barisan Nasional. Taktik UMNO BN, bila tak boleh lawan dengan hujah, inilah cara mereka. Kepada anak-anak muda di luar sana, jangan jadi pencacai. Ini negara kita. Bela masa depan ayah pakcik-makcik kamu. Sampai bila kita nak dibeli? Sampai bila kita nak menjual maruah kita? Ini negara kita. Ini Muar. Mari kita semua berikan ucapan terima kasih kepada abang-abang polis dan sukarelawan yang banyak membantu. Kepada abang-abang polis, saya memang terhutang budi. Dalam tempoh 4 tahun saya berkhidmat, abang-abang polis memang banyak bekerja berkhidmat dengan sangat baik, menjaga dan membela warga Muar. Terima kasih abang-abang polis. Saya tak tahu mereka nak kejar siapa. Kita di sini nak berucap. Saya tak kacau pun UMNO langsung. Saya tak faham. Kawan-kawan yang boleh tengok atas talian ni pun, saya tak cakap pun nama UMNO je orang pula panas. Orang nak kongsikan prestasi khidmat di Muar, bukan nak bincangkan soal lawan. Terima kasih. Terima kasih anak-anak muda yang bersama pada malam ini. Saya terhutang budilah kepada anak-anak semua yang bersama pada malam ini. Tak apa, kita kurangkan suhu sedikit. Habis ijazah, hutang pendidikan RM100,000. Gaji permulaan RM2,000. Rasa ni mereka memang minatlah ceramah malam ni. Saya nak bela masa depan mereka. Saya tak berminat pun nak bermusuhan dengan mereka. Saya sedih apabila ada anak-anak Muar sampai terpaksa mengemis daripada pencatut-pencatut elit politik supaya mereka dapat menyara hidup. Saya kesiankan mereka, bukan nak bergaduh dengan mereka. Tetapi itu realiti di Malaysia pada hari ini. Bagaimana kita ingin membina negara yang maju?
Itu bukan masa depan Malaysia saya ingin bina untuk kita semua. Bukan politik ugut-mengugut, gangsterisme, kacau bilau, nak serang musuh politik. Saya tak masuk politik kerana itu. Dan apa saya boleh jamin kepada mereka semua, menang atau kalah, walaupun kamu lawan saya akan pertahankan kamu saja, mesti saya akan pertahankan ahli politik kawan saya. Kerana Malaysia maju adalah Malaysia di mana saya boleh memandang musuh politik saya, menghormati pendiriannya, kerana akhirnya mungkin haluan kita berbeza. Tetapi Malaysia yang ingin kita bina adalah Malaysia yang sama. Angkat martabat rakyat, bela rakyat. Kamu musuh tak apa, tentang lawan hujah, bukan gunakan jalan seperti itu. Betul. Nak ugut, kita lawan. Lawan. Tapi kita lawan guna hujah, bukan guna cara mereka. Betul ke tidak? Betul. Itulah jiwa sebenar anak muar. Kita berbudi bahasa, kita lawan guna hujah, kita bangunkan negara kita jadi negara yang maju. Bangunkan muar bersama. Jangan nak berhentak mereka. Sabar kawan-kawan, sabar. Sabar kawan-kawan. Saya tak tahulah, dia orang ingat kalau ugutan macam ni kita nak mengaku kalah memang salah lah. Ibu saya steady duduk. Ayah steady duduk, tak berganjak pun. Kawan-kawan pun semua duduk, tak berganjak. Kalau dengan Zaid Hamidi, dengan mereka yang berkuasa pun kita tak takut, takkanlah dengan mereka kita nak takut.